kepada semua rakan-rakan, saudara-mara yang menghantar ucapan selamat hari lahir kepada saya dan yang mendoakan saya lanjutkan usia kesihatan yang baik. Syukur alhamdulillah kepada Allah SWT kerana Tuhan sajalah yang menentukan usia-usia kita. Alhamdulillah kerana setiap pagi dapat celik mata dan bangkit untuk mengucapkan syukur dalam doa selepas sembahyang subuh kepada Allah SWT. Itu saja saya ucapkan terima kasih kepada semua kawan-kawan atau saudara mara yang telah menghantar ucapan-ucapan selamat hari lahir. Sebab banyak sangat saya terpaksa membuat ucapan ini melalui Facebook untuk mengucapkan terima kasih, minta maaf saya tak dapat nak balas satu persatu sebab terlampau banyak. Terima kasih. Keep yourself well.